Okay, sekarang dah sampai dekat tempat yang agak mossy ke ah, banyak lumut. So kita dah kita dah buat kita punya photo session. So sekarang kita tunggu the next batch untuk datang. So kita can go to the peak ah. Yeah. Banjaran Titi Wangsa present to you. Tapi ada kabus lah. Too bright lah bro. Kalau tak ada kabus, boleh nampak the whole range of Banjaran Titi Wangsa. Okay, these are the girls. These are the girls. Lambat sebab photoshoot, tahu jom, sangat. Kita jalan ke depan. Kita photoshoot. Oh, okay, tadi dah jalan depan sikit. So, boleh nampak lah efek mosi dia lagi banyak kat sini. Tak boleh tip kamera lah. Masuk, nampak? Tu ada. Current temperature is 17 degrees Celsius. So, okay lah. Jom, jom, jom. Naik lagi tu. Penat ni. Oh, record dah? Orang kata Mossy Forest ni ala-ala mini Lord of the Ring di tempat. Kalau kita look forward depan ni, nampak? Kita punya Mossy-Mossy ni. Mini Hobbit lah katanya. Okay. Lagi 0.95 km. Almost there. I don't mind. Cepatlah, turunlah. Turunlah. Kita kena spring, kita kena spring. Betullah. Okay, ni serious Mossy. Lumut Mossy. Tapi lecak ah tengok. Kaki Aida. Okay, sekarang hujan lebat gila.